1. Inflatable. Perahu karet. 2. Inflation. Inflasi. 3. Influence. Pengaruh. 4. Informant. Pelapor. 5. Information. Keterangan informasi. 6. Ingot. Batang logam. 7. Ingredient. Bahan. 8. Inhaler. Penghisap. 9. Inheritance. Warisan. 10. Injection. Suntikan. 11. Injector. Penyuntik. 12. Ink. Tinta. 13. Inkwell. Bat tinta. 14. Innkeeper. Pemilik penginapan. 15. Insect. Serangga. 16. Insole. Sol sepatu. 17. Inspection. Pemeriksaan. 18. Inspiration. Inspirasi. 19. Installation. Instalasi. 20. Instance. Contoh.